Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian Kita tak terkejut pun dengan tindakan pembangkang keluar dewan rakyat Sudah biasa kita lihat Sejak dua menjak ini, sejak Perikatan Nasional menjadi pembangkang Kita sering melihat tindakan mereka keluar dewan Selalu sangat mereka keluar dewan Aku pun tak tahulah Kenapa mereka suka sangat keluar dewan padahal tindakan keluar dewan itu sebenarnya merugikan rakyat yang telah mengundi mereka. Anda bayangkan mereka sepatutnya berada di dalam dewan mulia itu untuk menentukan undi, untuk mendengar hujah dan jauh daripada itu adalah untuk ber, uh, berhujah berbahas berkaitan dengan kemajuan tempat mereka atau kemajuan negara ini. Mereka sebenarnya membincangkan dasar-dasar kerajaan, membincangkan bagaimana nak memajukan negara. Tapi kalau setiap kali persidangan Dewan Rakyat keluar Dewan, apa yang anda harapkan daripada ahli parlimen yang anda pilih? Boleh kata makan gaji buta lah kalau macam tu kan? Sebab keluar Dewan, nanti ada usul, ada perkara yang mahu dibincang, dia tiada pula. Selain daripada keluar dewan, satu perkara lagi yang membuatkan netizen panas ialah tindakan ponteng daripada ahli-ahli parlimen. Anda tahu, ramai ahli parlimen khususnya pembangkang yang selalu ponteng hadir ke parlimen. Sudahlah ponteng keluar dewan lagi. Apa yang anda jangkakan anda dapat di kawasan anda melalui ahli parlimen tersebut. Apapun alasan mereka keluar dewan, sebenarnya tidaklah diwajarkan. Tidak perlu diwajarkan tindakan itu. Kalau tak puas hati, janganlah keluar dewan. Berbahaslah baik-baik kan. Tindakan keluar dewan sebenarnya tidak membawa apa-apa kebaikan. Khususnya kepada para pengundi yang telah memenangkan anda. Tapi tindakan kemarin, mungkin itulah yang memuaskan hati para ahli parlimen khususnya di Perikatan Nasional. Apabila mereka membantah keputusan speaker, dan akhirnya keluar Dewan Rakyat. Saudara-saudara sekalian, dalam laporan di Malaysia kini ini, mereka membantah keputusan Speaker Dewan Rakyat mengekalkan enam kerusi ahli parlimen bekas bersatu yang telah diberhentikan oleh, dipecat oleh ah, Parti Bersatu. Ahli parlimen hari kemarin bertindak keluar Dewan Rakyat sebagai tanda membantah keputusan yang dipertua Johari Abdul yang mengekalkan kerusi enam bekas ahli parlimen bersatu Protes itu diketuai Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin yang memberi ucapan panjang mengkritik keputusan Johari yang disifatkannya sebagai salah ah, Dia salahkan Kalau dah kalah memang macam tu Kalau dah kalah memang macam tu Orang akan jadi salah tapi kalau dia menang, dia kata itu keputusan yang betul. Macam begitulah kan. Walaupun dalam perbicaraan mana sekalipun, tak pedulilah di mah mahkamah kah, di parlimen kah. Kalau anda kalah, pasti dalam pemikiran anda yang anda akan naratifkan dan ceritakan ialah keputusan itu salah. Anda berfikir anda berada di tempat yang benar. Tapi... Di tempat orang yang menilai itu Mungkin anda memang betul salah <guluh> Jadi saudara-saudara menurut Hamzah Zainuddin Setiap agung bersatu itu Dia ada kuasa untuk menentukan Sama ada keanggotaan mana-mana ahli parti tercut atau tidak Apabila terlucut sebenarnya mengikut akta lompat parti yang kita faham Sesiapa yang dipecat daripada parti Secara otomatis menjadi bebas dan tidak perlu dikosongkan kerusi. Itu kesilapan besar, bersatu, mana mereka memecat, selain daripada itu tidak menyokong draft asal uh, akta lompat parti dulu yang memahu uh, menginginkan sesiapa yang uh, dipecat dianggap lompat parti. Uh, jadi makan diri sendirilah kan. Kata Hamzah Zainuddin, saya nak beritahu kepada semua yang ada dalam Dewan Rakyat enam ahli Parlimen yang berubah tempat ke sebelah sana kerajaan masih mengaku jadi ahli bersatu. Bermakna bila parti buat keputusan anda bukan lagi ahli itu keputusan parti katanya. Bukan tugas anda Johari, ia ya, tugas saya sebagai setiausaha agung bersatu. Kata Hamzah Zainuddin. Hamzah kemudian <coughs> mengecam Johari dengan berkata. Keputusan yang dibuatnya berhubung status enam ahli parlimen itu sebagai menjahanamkan Perlembagaan Persekutuan Johari sepatutnya mengikut langkah yang diambil kata Hamzah Zainuddin yang diambil oleh uh, Yang dipertua Dewan Undangan Negeri Kelantan Nak tanyalah kan mana satu yang lebih tinggi ni Dewan Undangan Negeri Kelantankah atau Parlimen Itu paling penting Yang patut mengambil keputusan ialah Uh, speaker dewan rakyat dewan undangan negeri Kelantan patut mengikut di parlimen ini dah terbalik dah nih yang tinggi tu parlimen Kelantan yang rendah uh, dewan undangan negeri harus melihat kepada perlembagaan persekutuan tapi mereka ambil keputusan lebih awal lihatlah keputusan di Dewan Undangan Negeri Selangor. Apa yang terjadi? Mereka tunggu keputusan daripada parlimen itu yang betul bosku. Saudara-saudara ah. sekalian kata Johari, uh, kata Hamzah, saya nak speaker Johari tahu ini keputusan salah. Anda patut jadi non-partisan katanya. Selepas ahli parlimen pembangkang keluar dewan mereka mengadakan sidang media untuk mengkritik keputusan Johari. Ketua WPN, Tekiudin Hasan, turut mengumumkan mereka akan memakai kain lilit langan putih di Parlimen minggu depan sebagai tanda protes. Johari yang pada mulanya kelihatan terdiam dengan tindakan ahli Parlimen pembangkang kemudiannya menjawab kritikan Perikatan Nasional dengan berkata, dia bukan posmen. Saya bukan posmen. Apabila saya terima apa yang dihantar kepada saya, saya pastikan, study semua sekali." Saya baca semua berhubung pindaan perkara 49A Perlembagaan Persekutuan. Saya ambil keputusan kekal status ahli parlimen yang saya telah maklumkan kepada beluran katanya lagi. Saudara, ada satu komen daripada netizen berkait isu ini yang menarik perhatian kita. Netizen ada yang setuju, ada yang tak setuju dengan keputusan daripada Uh, speaker Dewan Rakyat ini. Tetapi rata-rata kata mereka, kalau ikutkan yang berkuasa di Dewan Rakyat bukan Takiuddin Hasan, bukan Hamzah Zainuddin, tetapi speaker Dewan Rakyat. Lihat saja dulu waktu mereka menjadi kerajaan pun banyak keputusan yang dibuat oleh speaker Dewan Rakyat pada waktu itu yang memang juga bikin panas. Jadi itulah terbalas sudah kan terkenalah hukum karma dulu speaker dewan rakyat pun bikin panas juga kata netizen sekarang ini biarlah anda pula merasa bagaimana panasnya apabila speaker anda tidak menyokong. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Bye bye Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini tak puas hati dengan keadaan akhirnya Speaker Dewan Rakyat sekali lagi keluarkan kenyataan yang pastinya membuatkan khususnya Perikatan Nasional dan Pembangkang menggelupur. Kata Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul, saya bukan posmen mempertahankan keputusan. Wah, setelah dihantam teruk oleh Parti Bersatu, Parti Perikatan Nasional Gabungan Perikatan Nasional, Johari Abdul akhirnya bertindak balas memberikan jawapan yang pada pendapat netizen tepat pada waktunya. Johari Abdul selaku speaker Dewan Rakyat sepatutnya kata mereka dan seharusnya dan sean, uh, semestinya perlu bertegas dan mempertahankan keputusan beliau kerana kalau beliau tidak bertegas semain tarik tali ia pasti akan dijadikan duluan dan orang akan naik kepala dibagi betis nak mahu pehal lagi jadi ramai yang setuju apabila Johari Abdul Speaker Dewan Rakyat ini bertegas atas keputusan beliau walaupun menerima kritikan dan tekanan daripada beberapa ahli Parlimen Perikatan Nasional PN Mengenai keputusan tidak mengosongkan kerusi di Sandang enam baki, bekas wakil rakyat bersatu itu, Speaker Dewan Rakyatan Sri Abdul Had, uh, Johari Abdul kekal mempertahankan tindakannya menjelaskan hal itu di Dewan Rakyat petang tadi. Johari berkata keputusan dikekalkan selepas melakukan siasatan termasuk membaca semua kenyataan berkaitan perkara 49A Perlembagaan Persekutuan. Kata Johari, saya bukan posmen. Bila saya terima apa juga yang telah diberi pada saya, seperti disebut YB Beluran, Datu Seri Ronald Kiandi, saya akan pasti, saya pasti, saya kaji semua, saya baca, kata beliau. Saya baca semua kenyataan-kenyataan dalam pindaan dibuat mengenai perkara 49 Perlembagaan Persekutuan. Maka, saya mengambil keputusan, keputusan kekal seperti dimaklumkan kepada beluran bahawa kekosongan tidak berlaku katanya di Dewan Rakyat. Terdahulu, Ronald Kennedy yang juga ketua WIP bersatu bangun membangkitkan keputusan Johari itu mengikut peraturan mesyuarat 99 ketika sesi perbahasan rang undang-undang keterangan saksi kanak-kanak pindaan 2024. Beliau mahu mendapatkan penerangan dan petua daripada Johari berhubung keputusan yang dibuat dalam surat yang diutuskan kemarin. Ronald berkata beliau bangun bukan untuk mempertikai keputusan berkenan tetapi mahu menuntut penjelasan bagaimana interpretasi terhadap perkara 49E Perlembagaan Persekutuan kerana mendakwa speaker tidak ada kuasa Perlembagaan Persekutuan dalam kurungan E tidak memberi kuasa kepada Tan Sri Speaker selain daripada untuk memastikan kekosongan dan bukan untuk membuat keputusan kata Ronald Kiandi. Tetapi dalam dua surat, putusan surat yang saya terima daripada Tan Sri, nyata sekali Tan Sri membuat keputusan malah Tan Sri membuat interpretasi terhadap Perlembagaan Persekutuan. Kedua-dua keputusan terkandung dalam surat ini melangkaui kuasa Tan Sri di bawah perkara 49 dalam kurungan E, Perlembagaan Persekutuan kerana dalam perkara 49 dalam kurungan 3, Tan Sri hanya diberi kuasa untuk memastikan kekosongan dan bukan untuk membuat keputusan. Ketua WIP Perikatan Nasional PN Datu Sri Takiuddin Hasan pula berkata, Mengikut perlembagaan persekutuan kuasa untuk membuat interpretasi terhadap perlembagaan itu dan mana-mana perlembagaan persatuan atau pertubuhan ada bidang kuasa mahkamah persekutuan. Beliau turut merujuk penjelasan yang diberi bahagian hal ehwal undang-undang mengenai tindakan tidak ikut keputusan parti menyebabkan ahli bersatu terhenti keanggotaan berdasarkan perlembagaan parti tersebut. Maka ahli tersebut dianggap telah bertukar parti dan lalu perlu mengesongkan kerusi mereka. Satu lagi contoh, sekiranya ahli Dewan Rakyat mempunyai prinsip bertentangan dengan prinsip parti, menyebabkan keanggotaannya digugurkan disebabkan pelembagaan parti tersebut, maka berhenti menjadi ahli dan perlu bertukar kerusinya, kata beliau. Ketua Pembangkang pula Datu Sri Hamzah Zainuddin pula menyokong keputusan Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan yang mengistihar kekosongan di Dewan Undangan Negeri Nenggiri. Beliau turut mendakwa keputusan Speaker Dewan Rakyat itu bakal mencetus masalah pada masa depan. Speaker Kelantan bersikap betul memutuskan ada kekosongan. Kemudian wakil rakyat itu nak lawan saya di mahkamah bahawa saya tidak hentikan keanggotaan mereka. Itulah caranya speaker. Itulah kepastian yang harus diikuti dalam pelembagaan kata beliau. <coughs> Saya minta Tan Sri faham. Keputusan Tan Sri itu keputusan yang salah. Speaker karena dengar non-partisan katanya yang kemudian keluar Dewan. Diikuti semua ahli parlimen pembangkang tanpa menunggu penjelasan Johari. Semalam Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, Parti itu menerima surat makluman bertarik 9 Julai daripada Johari bahawa enam bekas ahli parlimen bersatu yang sebelum ini mengistiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datu Seri Anwar Ibrahim kekal sebagai wakil rakyat. Saudara-saudara sekalian, itulah keputusan yang paling kita tunggu-tunggu daripada Johari Abdul. Johari Abdul kata, dia bukan postman. Ah, jadi tak apalah. Kalau nak keluar dewan, keluar aja lah, tiada masalah pun. Alam sejahtera, satu lagi berita mengejutkan kita semua ialah timbul semula isu pemecatan Menteri Besar Perlis. Wow, kabar angin ini mula bertiup semula. Kalau sebelum ini, kes membabitkan anak Menteri Besar Perlis telah tular di media sosial dan telah disiasat oleh SPRM berkait dengan beberapa salah laku seperti penipuan dokumen yang mana telah mengejutkan seluruh Malaysia. Hari ini satu lagi sekali lagi desas-desus ataupun berita mengejutkan kita semua kabar angin mengatakan bahawa berlaku perubahan Menteri Besar Perlis atau pemecatan Menteri Besar Perlis. Ah, tapi apa komen daripada Muhyiddin selaku pengerusi perikatan nasional tapi sebelum itu pada pendapat anda wajarkah menteri besar perlis yang uh, mempunyai terpalit dengan kes mahkamah anaknya itu letak jawatan dan digantikan oleh orang lain kerana serba sedikit atau sekurang-kurangnya secara sikit um, telah menjejaskan kekuatan perikatan nasional di negeri tersebut. Namun kata Muhyiddin Yassin, desas desus perubahan Menteri Besar Perlis adalah spekulasi semata mata. Maknanya Muhyiddin uh, menafikan desas desus tersebut. Desas desus berhubung perubahan kepimpinan Menteri Besar Perlis Muhammad Shukri Ramli dalam masa terdekat adalah bersifat spekulasi semata-mata. Malah, kata Muhyiddin, kabar angin itu juga tiada kaitannya dengan lawatan pengurusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin ke negeri itu pada kemarin. Muhyiddin berkata, kehadirannya ke Perlis adalah menziarahi Raja Perlis Tuanku Syed Sarajudin Putra Jamalulail yang sebelum ini menjalani pembedahan di hospital Tuanku Fauzia Kangar. Kata Muhyiddin lagi, kedatangan saya ke Perlis bukan bertujuan hendak endos menyokong sesiapa atau apapun dan tidak ada kaitannya kedatangan saya hari ini dengan soal kepimpinan negeri yang sedia ada, kata beliau, beliau lagi. Biasanya segala desus-desus itu hanyalah spekulasi semata-mata. Kerana yang pertamanya saya datang kerana hendak menziarahi Tuan Kuraja Perlis, jadi sudah kebetulan berada di sini, maka saya pun berjumpa Menteri Besar, Pimpinan Bersatu, Pimpinan Perikatan Nasional, serta menghadiri program pada petang ini juga, kata Muhyiddin. Namun demikian, untuk makluman anda semua di Malaysia ini, Kabar angin sudah banyak kali terbukti benar dan kabar benar sudah terbukti boleh berubah tidak benar. Jadi jangan terus dibuang, jangan terus percaya bahawa kabar angin itu tidak betul kerana sudah terbukti banyak kali kabar angin akhirnya jadi benar perkara yang dinafikan akhirnya benar-benar berlaku. Muhyiddin juga berkata. Uh, tujuannya meluangkan masa hadir ke Perlis bersama istrinya adalah disebabkan sudah lama tidak melawat Perlis selepas kali terakhir berbuat demikian ketika kempen pilihan raya. Kata Muhyiddin, itulah tujuan saya datang kerana sudah lama tidak dapat datang dan kali terakhir saya hadir ke negeri ini adalah sebelum PRU lalu jika tidak ada perubahan apa-apa pun yang berlaku jadi tiada perubahan dalam kepimpinan negeri ini kerana saya tahu Perlis sudah pun ada kerajaan negeri sendiri sudah ada menteri besar kata beliau lagi sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe bye bye salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel selepas parti bersatu menerima kekalahan memalukan di parlimen semalam iaitu apabila speaker Dewan Rakyat memesahkan kerusi enam bekas ahli parlimen bersatu tidak dikosongkan walaupun sudah diwar-warkan oleh kepimpinan Parti Perikatan Nasional Gabungan Perikatan Nasional kononnya mereka yakin enam kerusi ahli parlimen itu akan dikosongkan Namun demikian, alasan speaker Dewan Rakyat bahawa perlembagaan Parti Bersatu bertentangan dengan perlembagaan, per, perlembagaan persekutuan itu satu berita pertama yang sangat-sangat uh, buruk untuk Parti Bersatu dan memalukan. Bagaimana per, uh, perlembagaan persekutuan boleh bercanggah dengan perlembagaan Parti Bersatu? dan tentunya ia satu berita yang tidak menggembirakan sama sekali mereka mengharapkan adanya pilihan raya tetapi nampaknya um, speaker dewan rakyat tidak bersetuju dengan pendapat mereka dan telah membuat tafsiran yang lebih tepat hari ini satu lagi berita buruk diterima oleh perikatan nasional iaitu sangkaan mereka terutamanya Azmin Ali dan desakan Azmin Ali supaya kerusi Selat Kelang di Dewan Undangan Negeri Selangor dikosongkan oleh Speaker Dewan Rakyat Dewan uh, Dewan Negeri maaf saya rupa-rupanya tidak kesampaian ianya sebenarnya tidak dikosongkan kerusi Selat Kelang tidak dikosongkan tiada kekosongan luar jangka kerusi Dewan Undangan Negeri Selat Kelang yang disandang Datu Abdul Rashid Ash'ari, Umum Speaker Dewan Undangan Negeri Selangor, Lau Wen San. Kata Lau, pemberhentian keahlian Adun Selat Kelang dalam bersatu didapati sebagai satu pemecatan terancang di bawah operasi perkara. LXVA 2 dalam kurungan C Perlembagaan Negeri Selangor. Notis dan bukti dari yang berhormat Hulu Klang, Datu Sri Muhammad Azmin Ali tidak memenuhi beban pembuktian yang diperlukan untuk membuktikan yang sebaliknya. Dengan ini saya mengistiharkan bahawa kerusi Dewan Undangan Negeri Selat Klang tidak dikosongkan katanya pada sidang Dewan Undangan Negeri Selangor hari ini Bulan lepas media melaporkan Azmin telah menghantar notis pengosongan kerusi kepada Speaker Dewan Undangan Negeri susulan pengecatan keahlian Rashid daripada Bersatu Ia susulan tindakan Rashid yang juga bekas Ketua Pimpinan Bersatu Selangor mengistihar sokongannya kepada kepimpinan Menteri Besar Selangor, Datu Sri Amiruddin Syari pada Mac yang lalu. Sementara itu, Speaker berkata, berdasarkan semakannya termasuk dalam Fasal 10 dan Fasal 22 Perlembagaan Bersatu, tiada bukti dokumen yang membuktikan perlembagaan parti tersebut berkuat kuasa secara retrospektif iaitu sebelum 1 April 2024. Tindakan Abdul Rashid yang menyokong kepimpinan Datu Sri Amiruddin Syari dalam kempen pilihan raya PRK Kuala Kubu Baru pada Mei lalu bukanlah satu maklumat pertama. Situasi ini adalah peristiwa yang berasal daripada kedudukannya pada 6 Mac lalu dan berlaku sebelum tindakan Perlembagaan Bersatu berkuat kuasa oleh pendaftar pertubuhan pada tarikh 1 April lalu katanya lagi. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye. Salam Jeteran, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya, Speaker Dewan Rakyat telah pun menyatakan sebab beliau mengambil keputusan mengekalkan enam ahli parlimen bersatu sebagai ahli parlimen bebas. Walaupun tidak disukai, walaupun sukar ditelan, pahit ditelan dan menyakitkan hati parti bersatu khususnya, itu keputusan muktamad beliau. Jadi ikuti terus punca akibat mengapa Speaker Dewan Rakyat tidak mengosongkan kerusi itu. Hari ini, kata speaker Dewan Rakyat, Johari Abdul, beliau kata sebab beliau tidak memecat, ah bukan ah, tidak mengosongkan kerusi itu ialah perlembagaan bersatu bertentangan dengan perlembagaan persekutuan katanya. Ha, jadi anda harus faham di Malaysia ini peraturan ataupun perlembagaan paling tertinggi di Malaysia yang tak boleh dilanggar oleh negeri pun apalagi hanya uh, peraturan atau perlembagaan parti ialah perlembagaan persekutuan. Perlembagaan persekutuan jauh lebih tinggi berbanding perlembagaan parti. Perlembagaan parti bersatu tu hanya secubit daripada perlembagaan yang ada di Malaysia. Jadi apabila Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul mengatakan bahawa Pelembagaan bersatu bertentangan dengan Pelembagaan Persekutuan itu adalah muktamad Yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri A. Johari Abdul mendapati Arahan-arahan di bawah Fasal 10.5 Pelembagaan Bersatu Adalah bertentangan dengan Pelembagaan Persekutuan Beliau berkata Perlembagaan bersatu menafikan hak lima ahli parlimen bekas ahli parti itu sebagaimana termaktub di bawah Perlembagaan Persekutuan. Peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat serta Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 yang menjamin hak keistimewaan, kebebasan bercakap, berbahas dan mengundi kepada lima ahli parlimen berkenaan. Perkara itu terkandung dalam surat yang dipertua Dewan Rakyat kepada Ketua WIP Bersatu Datu Sri Ronald Kiandi pada 9 Julai lepas. Bagi memberitahu mengenai keputusan terhadap notis permakluman kekosongan kerusi lima ahli parlimen menurut perkara 49 E Perlembagaan Persekutuan berikutan keahlian mereka dalam parti itu telah dihentikan salinan surat itu juga ditujukan kepada lima ahli parlimen berkaitan yaitu Datu Said Abu Husin Hafiz Said Abdul Fasal Zahari Kecik, Muhammad Aziz Abu Naim, Datu Iskandar Zulkarnain dan juga Datu Dr. Zul Kapri Hanapi Berkenan dengan surat permohonan oleh bersatu kepada kelima-lima ahli Dewan Rakyat kembali ke kerusi pembangkang di Dewan Rakyat saya mendapati, kata beliau, sehingga hari ini mereka masih duduk di blok pembangkang. Justru itu saya mendapati dan memutuskan bahawa tidak berlaku kekosongan kerusi di bawah perkara 49 dalam kurungan E kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan kata Johari menerusi surat berkenaan. Dalam mempertimbangkan notis Ronald Kiandi itu, Johari berkata, Beliau telah merujuk beberapa dokumen berkaitan seperti penyata jawatan kuasa pilihan raya a uh, sorry penyata jawatan kuasa pilihan khas JKPK menimbang rang undang-undang pelembagaan pindaan nombor 3 2022 dan mengenai peruntukan larangan ahli dewan rakyat bertukar parti di R7 tahun 2022 penyata JKPK ini termasuk penyata rasmi bertarik 11 April 2022 mengenai rang undang-undang Pelembagaan Pindaan nombor 3 Tahun 2022 dan penyata rasmi bertarik 27 dan 28 Julai Tahun 2022 mengenai rang undang-undang Pelembagaan Pindaan nombor 3 2022 dan usul mengenai penyata JKPK itu katanya saya mendapati daripada dokumen-dokumen tersebut bahawa tujuan perkara 49E Perlembagaan Persekutuan diwujudkan untuk memastikan kestabilan politik negara untuk suatu jangka masa yang panjang. Selain itu, saya juga melihat kepada prinsip keluhuran perlembagaan. Malaysia mengamalkan prinsip keluhuran perlembagaan di bawah Perlembagaan Persekutuan dan ia merupakan prinsip rukun negara yang ketiga. Ini kerana di bawah keluhuran perlembagaan ke semua undang-undang atau peraturan adalah tertakluk kepada perlembagaan persekutuan menurut surat itu lagi. Mengenai keputusan tidak mengosongkan kerusi Parlimen Labuan, menurut surat berasingan, Johari memaklumkan beliau tidak mahu merosakkan kepentingan pihak sedang berbicara dalam kes mahkamah susulan ahli Parlimen Berkenaan Datu Sri Suhail, Dr. Dr. Suhaili Abdul Rahman, membawa tindakan terhadap bersatu melalui pemfailan guaman di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Oleh kerana kes ini sedang dalam pertimbangan mahkamah, maka saya tidak mahu merosakkan kepentingan-kepentingan pihak yang berbicara dalam kes mahkamah itu dengan keputusan saya di bawah perkara 49A dalam kurungan tiga Perlembagaan Persekutuan. Terdahulu Perdana Menteri Datu Seri Anwar Ibrahim berkata Johari telah bertindak berdasarkan perlembagaan dan taksiran undang-undang semasa memutuskan enam ahli Parlimen Bekas Ahli uh, Parlimen Bekas Ahli Bersatu kekal sebagai wakil rakyat semalam Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan parti itu menerima surat daripada Johari pada lewat petang selasa lepas yang menyatakan tidak berlaku kesusungan di bawah perkara 49E Perlembagaan Persekutuan untuk enam kerusi parlimen bekas ahli bersatu yang menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan paling hebat daripada Anwar Ibrahim berkait dengan 6 ahli parlimen bersatu yang telah pun dipecat dan masih kekal sebagai ahli parlimen. Yang paling rugi ialah parti bersatu. Sudahlah mereka pecat, hilang 6 kerusi parlimen, hilang lagi. Ah, mereka pula hilang kerusi. Hilang 6 ahli parlimen, hilang pula 6 kerusi. Bayangkan begitu besarnya kerugian yang ditanggung oleh Parti Bersatu. Ada netizen kata, itulah hukum karma yang diterima oleh Parti Bersatu ketika mereka mengkhianati pakatan harapan pada tahun 2018 apabila menumbangkan kerajaan pakatan harapan melalui langkah seraton. Ada yang kata, itulah yang disebut sebagai Hukum karma Yang mana dulu mereka dihanati Kali ini mereka pula yang dihianati Mereka pula yang terkena Terkena hukumnya sendiri Dan menerima balasan yang paling setimpal sekali Saudara-saudara sekalian Adakah Balasan setimpal lagi ialah apabila Perikatan Nasional pula yang runtuh Kalau dulu Pakatan Harapan yang runtuh gala gara Apa yang berlaku dalam langkah syaratun Adakah uh, hukum karma yang diterima oleh parti bersatu dan Perikatan Nasional ada juga setara Iaitu berlakunya keruntuhan ataupun perpecahan pembubaran parti Perikatan Nasional Hari ini Anwar Ibrahim menyalahkan bersatu Kerana enam ahli parlimen kekal kerusi masing-masing Anwar Ibrahim tidak menyalahkan sesiapa. Anwar Ibrahim tidak menyalahkan enam ahli Parlimen itu. Dia juga tidak menyalahkan Speaker Dewan Rakyat. Tidak juga menyalahkan Parlimen. Tidak juga mau menyalahkan undang-undang. Tetapi Anwar Ibrahim kata ini antara sebab disebabkan bertanggungjawabnya bersatu atas kesilapan mereka sendiri. Apa ceritanya? Kata Anwar Ibrahim bersatu sendiri kata Anwar Ibrahim turut bertanggungjawab sehingga enam ahli Parlimen yang sebelum ini menjadi ahli parti itu kekal dengan kerusi masing-masing walaupun kini menyokong kerajaan ditemui media di Kuala Lumpur pada hari ini perdana menteri Anwar Ibrahim menjelaskan semasa akta anti lompat parti digubal di Parlimen dulu wakil rakyat bersatu wakil bersatu sendiri yang menolak peruntukan mengenai seseorang yang dipecat parti akan kehilangan kerusi. Menasihatkan bersatu agar membaca perlembagaan, Anwar berkata, atas sebab itulah yang dipertua Dewan Rakyat Johari Abdul memutuskan semua enam ahli parlimen bersatu kekal sebagai wakil rakyat di kerusi masing-masing ia ditentang oleh bersatu ketika penggubalan akta akta anti lompat parti ketika itu sebab itu ahli parlimen yang dipecat bersatu dikecualikan kata beliau jadi kena baca perlembagaan katanya selepas menghadiri forum global madani di Kuala Lumpur hari ini Anwar juga mendakwa bersatu memilih dan memetik hanya beberapa ter, uh, bahagian tertentu dalam perlembagaan persekutuan semasa membuat ketetapan membantah keputusan Johari semalam. Menurut Anwar, keputusan dibuat Johari sudah mengambil kira semua aspek perlembagaan persekutuan. Semasa menolak cubaan bersatu mengosongkan enam kerusi parlimen terbabit, Johari berhujah Peruntukan dalam perlembagaan parti itu bertentangan dengan perlembagaan persekutuan yang terkait hak ahli Parlimen mempunyai kebebasan untuk bersuara, berdebat dan mengundi. Beberapa komen daripada netizen tentang isu ini adalah ada yang kata ini yang paling terbaik apabila jangan salahkan siapa-siapa, salahkan diri sendiri. Ada juga yang kata sejak bila. Uh, kata dia uh, sejak bila pula uh, mereka lompat parti mereka cuma sokong perdana menteri kata Black, Black Hawk mereka bukannya lompat parti tapi bersatulah yang pecat mereka ha, jadi sebenarnya tidak pernah tidak pernah mereka lompat parti cuma mereka hanya memberi sokongan kepada Anwar Ibrahim jadi saudara-saudara sekalian yang bersalah kata Anwar Ibrahim itu semua adalah bersatu. Nak buat macam mana lagi kata Black Hawk. Bersatulah yang banta draft asal akta lompat parti waktu itu. Sebab itu bersatu dah ketagi tebuk atap dengan membeli MP. Sekarang sendirilah mereka melopong kata Black Hawk. Sebelum kita berpisah, apa pula pendapat anda semua tentang isu ini? Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye.